Weh, baru ni artis bawa batik keluar negara. Sebut batik je. Saka kaki claim muncul, babe. Kaki claim muncul lah. Sebut je terus serang komen. Timing macam anjing nampak tulang, bro. Bro, diorang ni kenapa? Sakit hati betul. Dengan kita vibe macam janda meroyan, babe. Bro, batik negara lain tak boleh cetak ke? IQ level gorila ni bodoh tak boleh bincang, weh. Bro, batik kita premium, babe. Diorang tu kualiti nazak. Level borong murah tepi jalan je, bro. Motif bunga kita padu ceria, bro. Diorang corak gelap, menangis, tengok kain sendiri. Bro, kat kampung aku, kain macam tu memang jadi selimut jenazah je. Bukan pakaian hidup, babe. Aku jujur, weh, tak niat hina. Tapi perangai bahalol, serah muka minta kena ludah, weh. Weh, dulu penat negara kita promote, bro. Lepas tu kaki claim masuklah. Semanis, sir. Bro, durian, cendol, batik, rendang. Apa lagi bro nak claim? Seluar dalam tak nak claim ke? Weh, korang tak letih ke? Sedara kot. Cubalah otak tu jangan letak di lutut, bro. Negara tak berapa tahun lagi sampai dasar laut, bro. Time tu baru nak mengaku sedara kot.